teknik yang digunakan oleh Fir'aun. Ketika Nabi Musa AS berdepan dengan Fir'aun, Fir'aun telah mengerahkan tenaga, pakar-pakar media dia, supaya menjatuhkan tuduhan-tuduhan jahat kata Nabi Musa, pemecah belah masyarakat, yang tu yang ni banyak lagi tuduhan-tuduhan jahat. Akhir sekali tak mampu berdepan, dia panggil seharah ahli-ahli sihir. Dia panggil ahli sihir ni, mari berkumpul, mengikut dalam kitab tafsir, dalam Safwah kata berapa belah ribu ahli sihir seluruh yang dunia Mesir pada waktu itu dikumpulkan. Dan mereka telah lawan Nabi Musa. Bila kalah, ahli sihir tengok tungkat Musa ni bukan sihir, wa ulqiya as-saharatu sujada, maka ahli sihir semua sekali sujud pada Allah Azza wa Jalla. Qalu amanna bi rabbi Musa wa Harun bi rabbi Harun wa Musa. Aku, kami beriman dengan Tuhan Musa, Tuhan Harun, dengan Musa ni kami beriman dengan dia. Fir'aun kata apa? Qala amantum lahu qabla an azan lakum. Memberiman dah dengan Musa sebelum aku izin kepada kamu. Innahu lakabirukum allazi 'allakum as-suh. Oh, rupanya Musa ni guru besar kamu dalam bidang sihir ya. Dia tukar channel. Dia buat tuduhan bahawa mereka ni dah komplot berpakat mari berlakon dekat Firaun untuk nak mengaku jadi beriman. Kemudian Firaun bagi amaran. Taubat, tinggalkan Musa. Kalau tidak, la falaqatta'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf. Kalau tidak, aku akan potong tangan kamu, selang tangan kaki gini. Maka di sini pada jamaah, saya suka tengok huraian daripada sebahagian ulama tafsir mengatakan bahawa Fir'aun di peringkat awal berguna sistem dialog, berhujah. Tapi bila kalah hujah, mereka akan menggunakan akta kekerasan untuk ini. Jadi sepatutnya kita sebagai seorang yang hak ini, gunalah pendekatan hujah. Kita tak setuju dengan orang ini, kemukakan hujah dan bukti. Awak cakap macam ni apa-apa, tapi kalaulah hujah pun tak bawa, lempar je tuduhan. Akhir sekali tuduhan ini dibawa kepada penguasa, dibawa kepada penguasa untuk diambil tindakan. Maka kita kata ini satu teknik yang digunakan pakai oleh penguasa-penguasa besar. Bila tak ada hujah, mereka lari kepada akta. Jadi kita bimbang, saya bimbang takut cerita Fir'aun ni juga berulang. Iaitulah sepatutnya hujah lawan dengan hujah, bukan hujah dilawan dengan kuasa, dengan akta dan sebagainya, untuk nak mengekang dan menyekat apa-apa masalah yang kita bersisih sama-sama kita.